Dava F, tebak gambar level 17. 1. Jasa murah. 2. Kopi alami. 3. Makalah akuntansi. 4. Pesan minuman. 5. Fase kemoterapi. 6. Sedot WC. 7. Cucu penglima. 8. Datang bulan. 9. Pisah rumah. 10. Hari panjatkan doa. 11. Supaya kita selamat. 12. Mau mari panjatkan. 13. Sponsor bank. 14. Rangkul lawan. 15. Pelangsing perut. 16. Di borgol sedadu. 17. Ya bentar, di borgol sedadu. 18. Garis bawah. Tadi next ya, itu udah bener tapi tuh yang apa ada yang kurang kayak. Listrik mati. 19. Pelurus akidah. 20. Bersifat lidah. 21. Hantu penasaran. 22. Bersilat lidah. 23. Ini baru hantu penasaran. Masih inget banget. 100 lampu tempel. 4. Bersinar terang. Bersinar. 5. Benderang. Jangan lupa like, comment, dan subscribe dari Dava F. Terima kasih.